أتم اللسان يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله لا يسر الخير. بسم الله ما شاء الله لا يسر الفسوق. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر. Kalau awa-awa, ngoh lah kalau masuk awa-awa. Kalau ngoh tak angri. Yang lain, yang lain. Dia ada yang masuk dulu? Oh. Kalau ngoh masuk awa-awa, kalau tak angri pak tak. Aku tinggal kan tak? Allah. Kalau yang mau duduk ngaji, boleh ada kok. Kalau yang mau duduk ngaji. Okay, arah pakai. Enggak, oh. Okey, Kin. Okey, Kin. Miro, okey lele, Miro. Kau pasal? Haa, oh, okey lele. Nguh. Jumpa mana dia? Hmm. Kosa apa ngoh? Lape lape. Qala Syekhul Muallif kinaka rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Qauluhu ka kita. Qauluhu la tamna'u usma gitu kah? La tamna'u usma kallahul jalilu akbar situ deh. Qauluhu tu bila deh. Ha, jadi tidak jadi mudara oleh tambah tambah yang tidak menegak ya tambah akan namu. Ta tafsir dalil ai ismat takbiri. Akan nama takbir. Ha, maknanya masih duk panggilnya tak takbir. Walaupun ada tambahan lagi. Walakinnaha dan tetapi bahwasanya nyo ziyadah. Kita tambah ni khilaful aula ialah khilaful aula. Kurang comelah. Maknanya kalau kita takbiratul ihram kita tak takbir lagu mana? Allahul Jalilu Akbar. Ha, dia tanya sah tak takbir? Jawab kata sah. Atau Allahur Rahmanu Akbar. Ngereh. Sah tak sah? Atau Allah Ar-Rahimu Akbar. Sah tak sah? Tapi hukumnya, hukum jatuh kepada khilaful aw. Khilaful awlah. Intaha kahwah. Ha, maknanya kuih comel lah. Ha, kuih molek lah. Walaupun hukum tu sah. Ni? Eh. Dia kata laginya kallahul jalilu akbar ai wallahul akbar. Ah, supaya juga Allahul akbar. Ha, bukan pada subuh waw. Ha, subuh alif lam lah situ tu Miro. Kalau subuh waw tu tak sah pula waw ni. Sebab waw dia duduk pada lafaz Allah memberi faedah makna sumpah. Ha, reh. Ha, tu waw ni bukan kata nak dia waw, naknya Allahul akbar. Sebab dia kata bi ziyadatil lam dengan tambah alif lam jelah di lafaz akbar. Apa lagi maknanya alu kalau kita tanya kita kalau berniat dengan takbir lagu ni sah ke tak? Allahul akbar. Ha, jadi hukumnya sah juga, sah juga. Ha deh. Tapi kue comelah. Sebab apa? Li annaha kerana bahwasanya bahwasa ziyadah ni tadullu menunjuk ia ziyadah faqih ala ziyadati mubalaghatin, menunjuk di atas bertambah mubalaghah fit ta'zimi pada membesar. Ha, mubalaghah pada membesar. Wa huwa dan ia ta'zim membesar inilah al isyaru, ialah memberi ketahui, memberi sedar bit taksisi dengan menentu, dengan tertentu bagi Allah. Ayalah tak? Makna membesar ni memberi sedar kata perkara ini tertentu bagi Allah.
Allah Ta'ala saja faqih. Itu deh. Wa mithlu dzalika, dan bermula umpama demikian itu, demikian Allahul Jalilu Akbar, Allahul Akbar. Itulah berdua ta'ani, itulah. Ini deh. Khaba kullu sifatin min sifatihi, ialah tiap-tiap sifat daripada segala sifatnya sifat Allah. Boleh juga. Bukan kata Allahul Jali saja hak bolehnya. Tiap-tiap sifat daripada sifat Allah Ta'ala boleh. Allahul Quddusul Akbar. Boleh juga mirah dah. Apa lagi? Allahul Malikul Akbar. Masalah dah tu dah. Hukumnya sah juga dah. Tapi syarat kata sahnya izah. Syaratnya. Iza lam ya atala yutilu. Iza lam yutil, apabila tidak panjang. Nak baca atala yutilu boleh ngerak. Iza lam yatil pun tak apa. Ngerak. Iza lam yatil, apabila tidak panjang. Biha dengan dia dengan sifat tadi. Al-fasdu oleh perceraian. Maknanya, sifat yang ada di antara lafaz Allah dengan akbar tu tidak panjang. Tidak panjang. Lagu mana? Taswir pada tidak panjang. Bi'an. Maknanya, wazalika adami itolah. Ataupun wazalika adami tauli. Boleh belakanglah nak pakai masdar mana. Wazalika adami tauli musawwarun. Mira. Wazalika adamu tauli. Ataupun wazalika adamu itolah musawwarun. Bi'an lam tazid. Dengan bahawa tidak lebihlah ia sifat. Ala thalathi kalimatin, di atas tiga kalimah sahih mira. Sifat tadi sini deh, tidak lebih di atas tiga kali kalimah. Yang biar ada tiga situ dah. Kalau gini tak apa lagi. Allahur Rahmanur Rahimu Akbar. Tak apa lagi sebab tu. Dua tak boleh dengar. Allahur Rahmanur Rahimul Maliku Akbar. Tiga tak boleh. Dia kata jangan lebih apa di atas tiga kata tak. Kat dua tu sedap lagi lah merah. Tiga tu tak apa lagi. Tiga tak apa lagi tapi kak kuih cuman merah. Fatur tafaru maka dima'a as-salasu kalimatin, akan tiga kalimah. Tiga tak apa lagi tiga. Tak. Fa'akallu maka kurih. Fa'akallu kira tak apa lagi. Tak. Hoppak lah tak boleh. Kat tiga tak apa lagi. Kakaulihi seperti katanya kata seorang musalli, Allahu Azza wa Jalla Akbar. Ya takbir lagu tu syukur. Hanya waktu takbir terawih lagu ni makmum mata sinah ni rok. Itu imam aku mana ni. Allahu Azza wa Jalla Akbar. Jadi sini tiga kalimah tak? Azza satu, Jalla dua, wow celah so. Allahu Azza wa Jalla Jalla rok Akbar rok. Fa in talal faslu, maka jikalau panjang oleh perceraian, bi an zadat, dengan bahawa lebih ia sifat, ala thalathi kalimatin, di atas tiga kalimah, lebih pada tiga ni. Lagu mana? Misal, kallahu la ilaha illa huwa akbar. Nyata takbir lagu ni. Tak boleh gini deh. Ini tak boleh dah. Sebabnya la tersara ilah lagi ilah pula huwa, jadi pak lah. Ini lebih rapat ini ngerak. Fa innahu, maka bahawasanya ya leh bunyi pola hui rok. Fa innahu, maka bahawasa ziyadah ala thalathi tu. Fa innahu, maka bahawasanya ziyadah ala thalathi ni, ya durru mudarak ya ziyadah. Mudarak maknanya tidak sah takbir mudarak ziyadah, tidak sah takbir. Terak bis itu harap mira dah bis wajibun ni tak cagi ke mata ya dah kira wajibu qarnun niyati, dan wajib oleh menyerta niat. Leh bawa kita ke apa tu orang baca sitting ni. Lewat kita apa ya, bawa kita bajuri pula. Bajuri tak baca lagi lepas gaya haji, mungkinnya nyok Fabi Siti dulu. Ha start mutu gamik Siti dulu. Ada lagi bawa baca.
Nampak lagi nak habis. Kau duduk senok kita setting. Kalau kita tak duduk senok, nak klik senok mahari pula. Wa yajibu qarnun niyati dan wajib oleh menyertai niat tadi bi awwali takbiratil ihram, dengan awal takbiratil ihram ni deh. Wastihbabu dan wajib oleh mengekali istihbab atas balik pada qarnu, dan wajib istihbabuha wajib mengekalinya nyanyinya ila akhiriha akhirit takbiratil ihram. Ha, mulai awal sampai akhir kita kena menyertai niat kita. Ha, yakin bahawa tu deh maksud lagu mana dale ada ayat tu deh. Payah jugaklah mengaji ngore. Ha, kalau tak ngaji sini masuk ke Allahu Akbar ni deh. Ha, ada sini yo. Tapi bila kita belajar ha satu-satu kepada satu, oh payah mengaji ni. Habis tengok dalil yang kata qauluhu wa yajibu qarnun niyyati, i'lam ketahui olehmu fi'i amar daripada alimaya lamu anna anna lahum, bahwasa bagi mereka itu, bagi fuqaha, bagi ulama fiqh-fiqh ni, isim muakhar anna lahum khabar kada anna muqaranatan haqiqatan wastihdaran haqiqatan, haqiqiyan. Ah, di dalam mazhab Imam Syafi'i ini ada dua, satu muqarana haqiqiyah, dua istihdar haqiqi. Ah, yang tafsiliyah ini, yang tafsir kedua-dua, muqarana dan istihdar. Oh, yang kedua belakang depan wa umau muqaranatan urfiyatan, ada muqaranah urfiyah atau balik muqaranah hakiki, wastihdaran urfiyatan, ada pula istihdar urfi yang ijmali, ya ini yang ijmali kedua-dua. Apa nak mira dak, ada muqaranah ngara dan ada istihdar hakiki, ada muqaranah urfi, ada istihdar urfi pula. Wal muqaranatul haqiqatu, bermula muqaranah hakiki ba'da istihdaril hakiki, lepas daripada istihdar hakiki. Muqaranah hakiki kemudian daripada istihdar hakiki. Wal urfiyatu atas balik pada kata hakiki ra, atas balik hakiki kiyatu. Dan muqarana urfiyah pula ba'dal urfi, ba'dal istihdar urfi. Ba'dal urfi mana ba'dal istihdar urfi. Apa orang ngerak? Mana lagu mana? Ini rakyat dulu dengan cara mudah dulu ngerak. Istihdar ni belum daripada takbir. Istihdar ada dua, ada istihdar hakiki, ada istihdar urfi. Kalau kita guna istihdar hakiki pun serupa dengan muqarana hakiki lah ngerak. Cuma bezanya istihdak ni belum tak, belum takbir ni. Wa emma istihdak hakiki, wa emma istihdak urfi. Ada pun mukarana, mukarana tu menyertai dengan tak, takbir. Wa emma mukarana hakiki, wa emma mukarana urfi. Itu jadi pak. Nah, kalau kita pahas sini, tak apa. Mudah pahas, tak beli lah. Takut demo tak. Miru tak pahas? Tak pahas. Hak mana orang panggil mukarana, hak mana orang panggil istihdak. Maksud istidak ni ngah, kita ingat kita khabar sebelum tak, sebelum takbir. Apa ni dak? Kita ingat kita khabar sebelum takbir. Kalau kita boleh perasan start daripada kita nak takbir saat ni tu, kita perasan mula takbiratul ihram sampai tahiyat, kita perasan satu persatu. Maka dia panggil muka istidak situ, istidak hakiki. Kalau kita boleh perasan qada ijmali ya, kada ijmali kada dengan cara borong, maka ni orang panggil istidak situ istidak urfi. Di dalam takbir pula, kalau kita boleh perasa, kita boleh buat pula mukarana hakiki, maknanya di dalam takbir kita, kita boleh silau dengan cara hakiki sungguh, maka dia panggil mukarana hakiki. Kalau di dalam takbir kita pula, kita boleh silau dengan cara ijma, maka dia panggil mukarana urfi. Itu ya. Kalau boleh faham ni tak boleh ya. Lama tak faham. Hak mana mukarana, hak mana istihdak. Mana dua belum takbir, dua dalam tak,
Abe cuma dipilihkan hak mana satu. Ha, kita nak ambil ni deh. Era. Akhirah. Lain apa lah? Ambil tu dak. Ha yo deh. Fal istihdarul haqiqi yuma kabar mula istihdar hakini khaba. An yastahdira. Bahawa mengingat lah ia seorang hadir lah ia seorang silat lah ia seorang fi zinnihi di dalam hatinya hati seorang di dalam fikirannya fikirnya seorang boleh kak? Dalam hati atau di dalam fikirnya ingat akan zatas salati akan diri semaya nampak dengar tak? Belum daripada takbir ia ingat diri semaya ai tafsir pada zata ai arkanaha rukunnya rukun salat rukun as-salasata asyara. Ah sifat rob. Rukun yang tiga 13. Oh tu. Allati 13 ni fi jumlatiha di dalam perhimpunannya perhimpunan arkan tadi mengapa tadi an-niyat gati. Dalam perhimpunan dia arkan tadi an-niyat ada niat gati tengok. Apa orang kira? Di dalam perhimpunan itu saat ni masuk ni niat gati khabar berlaku. Tu dia panggil istidak gabang tu. Istidak hakiki maknanya ngorok napok diri semaya makna napok rukun 13 belum takbir sasa. Ah boleh kan ngoh? Ah dah boleh dah. Ah tama-tama mas buk nak napok ke mana Allah akbar ge berat dah. Ah mana? Mana? Ah tu jadi was-was ada kada tu. Ah tu dia tidak. Lagi-lagi ngarak napa nak mira dak? Hmm dah. Wa ma tajibu ta'arrudu lahu. Dan barang yang wajib oleh ta'arrud katik. Lahu bagi-bagi ma fiha padanya. Ah dak. Fiha padanya. Pada niat kan ni tak apa dak? Fiha padanya pada niat katik. Hmm. Gapo tafsilan dengan jalan tafsir pula ta'arrud letek kan ni ngarak. Letak pula dengan cara tafsir. Ha, ya payah sikit lah. Cuma kita baca, kita bayar apa. Mereka tak? Lagu mana? Taswi. Bi'ai yaksi dan ni cara yang ni. Dengan bahawa kosak seorang. Kula ruknin akan tiap-tiap rukun. Beza tiap. Dengan dirinya diri tiap-tiap rukun. Dia kosak dengan satu diri-diri tiap-tiap rukun tu. Alal khususi di atas tertentu. Dia khabar tu. Ha, masa kia ni lagu ni baca gua ni. Masa rokok lagu ni baca gua ni. Ya nampak rupa tu. Masa entedah ni bangun gini. Baca gua ni. Duduk kau dah tamat ni no. Apa tu tu? Haa. Oh. Haa. Hak ni orang sudah maje. Baru kita nak takbir lagu ni tak. Haa. Ya kena gambar gitu. Haa. Tu dia tak. Watakunu hai'atuha. Dan jadilah kelakuannya. Kelakuan solah tadi tu. Kelakuannya. Kelakuan maje tadi tengok. Jadilah ia amal mahu dihadapnya dihadapi sore. Seolah kelakuan semaya tu duduk gambar duduk depan dia. Nah, bandingnya dia dia kata kal arusi oh seperti pengantin, ngarok. Kal arus seperti pengantin. Gini kamera rok. Mano kerok. Jadi dia duduk gambar ke? Gambar kan kamera. Okey ke? Bila nak nikah ya gambar duduk atas pengantin gini. Sekarang agak aku gini ni lah. Pakai baju putih ni. Dia buat putih. Okey, tina aku duduk kiri ni. Pukul gambar. Gambar. Bahawa dia duduk bawah ni duduk tengok ke aku lah kau. Lihat gambar tak gitu lah. Haa, yalah dah. Jadi, ni maya ni gambar satu-satu gitu. Lepas tu orang duduk pukul gambar aku ni kat lagi ni. Haa, oh, bini aku buat lagu tu. Haa, nak buat. Haa. Haa. Hai lelak kau lelak kau. Lama ai dia kata nak siapa tahan ni kena bini dulu buat apa? Ha siap dulu tak bagi ngaji dah masa-masa ni. Tu deh. Super dengan pengantin dah ngara harus. Wa muqaranatul haqiqati ni muqaranah ada dah muqaranah ni masuk takbir dah lah. Kerana khabar ni ai yakrina ni bahawa menyertai seorang hadal mustahdara akan ini ingat ni. Ini khabar saat ni tengok weh. Maknanya rukun 13 ni itulah. Nah dapat ramiro. Rukun 13 tadi ya gi ingat bi awwali juz'in dengan awal juzuk min ajza'i takbir daripada beberapa juzuk bagi takbir ajza' jamak di juzuk okey. Ingat. Wa huwa ya awwali tu.
Awal juzuk tu alhamzatu, mulai hamzah. Okey. Wa yastadimu, dan mengekali la ya sore. Okay? Zalika, akan demikian itu, demikian istihdak lah. Demikian ingat tadi tu. Oh, dapat dengar? La ila akhiriha, hingga akhirnya akhir bagi ajzak takbir. Hingga akhirnya akhir bagi ajzak takbir. Wa huwa, dan ia akhir ni. Ar-ra'u ialah ra' min akbar, daripada akbar. Apa dia kira? Haa, ni payah kira. Dah lah kita nak kosak, takruk, takyin tu satu kerja edah. Tapi kena mari pula ni, dalil takbir tak ni, gambar rukun tiga. 13, so. Haa, boleh tak ni? Boleh tak ni? Asal payah sikit dah ni rak. Hak hakiki ni payah. So, ni apa nama lah rak. Gambar sekolah dah aku nak maya ni, kita gambar. Lepas lah kita nak buat gapo, tak apa lah tu ni. Murfi. Hak nak wimari suti. Butir-butir rak. Haa, lepas tu mula makmu kata tu imen. Buat subuh ni kau deneng lulu. Ni takbir tak masuk. Haa. Gila-gila. Dapat bila kita rakyat lagu tu dah mirakir pun dah payah lah. Gambar. Betuk ke dia tu rak. Wal istihdarul urfiyu. Haa, ngam boleh lah. Suka. Lakir. Dan istihdar urfi ni kau ba'ay yastahdira. Bahawa silar kabar ingat sore. Hai atas salati kelakuan semaya. Ijmalah dengan jalan ijma. Hak ni kita boleh buat ni. Ijma. Dengan mana kena? Bi'alla yaksidah. Dengan bahawa tidak tujulah ia sore ar-ruku'a akan rokok. Bizatihi dengan dirinya diri rokok. Ngerok. Ia tidak kosak akan rokok akan diri rokok. Wal qira'ata, dan dia tidak kosak akan baca. Bizatiha dengan dirinya dia kira'at. Dia tak tujuh kena? Ha kaza beginilah ngoh. Mana dia tidak ingat siapa tahak diri rokok. Ha, cuma dia kabarlah kata dalam semaya ada rokok. Ha, perangnya. Dia tidak mari gambar siapa diri rokok ni lagu ni betul lagu ni dak. Cuma dia ingat kata dalam mayat ada rokok. Kat tu ya. Ha dah. Wah kaza beginilah. Yaksidu qasa sore fi'lah akan nak buatnya. Ha nak buat solat. Ha dak. Wa yu'ayyinuha, dan menentu ia sore ha akan solat min zuhrin daripada zuhur kaya tentu. Au asrin atau puasa ko wayan wi, dan niat ia sore al fardiyah tak akan fardu. Ha kat tu kan ngawi maknanya tidak ingat diri rokok, tidak ingat diri baca, cuma kosak dia nyo nak buat semaya. Ha mira dak nak buat semaya dan menentu zuhur atau sah. Nggih. Wa muqaranatul urfiyatu, dan bermula muqarana urfi kan ai yakrina, bahwasanya qasa menyetak sore hadzal mustahdara akan ini benda hak yang disilah. Ijmala dengan jalan ijma, bi ayyi juz'in, dengan yang mana juzu min ajza'i takbiri, daripada beberapa juzuk takbir. Ingat ngerok kata aku ni nak buat semaya, aku ni nak tentu zuhur ni, aku ni niat fardu ni. Ha niat so. Mira dak? Ha payah sikit ni dak. Patu dia kata dia nak hurai mula. Hadza huwa allahiku bimahasini syariati wa in kanal awwalu huwa almu'tamadu fi madhhabil imam Syafi'i. Ha. Dia kata kan hadza istihdar urfi ni lah. Istihdar urfi ni lah. Mana istihdar urfi dan muqarana urfi. Tak dua-dua yang mudah pahir eh. Tak makan dua-dua. Hadza istihdar urfi dan muqarana urfi. Yang makan dua-dua. Kemudian apa nak mira? Maknanya kita ingat belum takbir dengan cara pintas lalu. Dan kita khabar di dalam takbir ni dengan cara pintas lah. Lalu ke ya. Huwa ya hadza ni Allah iku yang patut layak. Bima hasini syariati, dengan keelok ke syariat agama Islam. Hak ni patut layak. Sebab ni dok. Sebab kalulah tertentu kena pakai istihdar hakiki, tertentu kena pakai mukorona hakiki, wasapa payah ke nak maya. Apa dia banyak tadi lah tadi. Bila dok? Ya nak maya main gitu. Hak. Kada takbir 18 kali. Ya lalu dok. Ha, gayah kata Allah iku bi mahasin syariat, gayahnya wa in kanal awwalu,
Dan jika ada pertama tadi, wa'al muqtamadu. Nak pertama tamat. Mana pertama? Ha pertama istihdar hakiki dengan mukarana hakiki. Atau awal. Awal tu makna kena kepada istihdar hakiki dan mukarana hakiki. Hak tu lah hak pertama tu kena kepada hak muqtamad. Fi mazhabil Imam Syafi'i, di dalam mazhab Imam Syafi'i ialah. Walaupun hak tu muqtamad, tapi kita kena pandai kan? Pandai kata bukan semua orang boleh buat seperti hak ulama buat tu. Kelas-kelas miru tak apalah roh. Kelas silap gayung kita kata boleh buat kita kata roh. Ataupun kelas ngoh kita kata roh. Kelas silap pedat rebel kita kata roh. Tak apalah. Apa kelas-kelas buat kita ni. Tak ada miru roh. Biasa kita kata. Tak pandai kita kata roh. Haa, pergi lagi. Wa qala shaykhuna al-hifni hafni ulaja hifni ulaja re ya kata ana annasa ni bausa yang kedua itulah hak ni lah hak yang kedua hak kata mana ni biro istihdar urfi dengan muqarana urfi ra huwa al-mazhab asy-syafi'i ni lah hak mazhab mazhab syafi'i ni kata hak ni lah lima yalzamu kerana apa kerana barang yang lazim ia barang mi'alal awali di atas yang pertama kita dah ambil belakang dah pertama mana ni kerak ya lazim kau lazim min butlani salati kasirin minan nasi daripada batas maya kebanyakan daripada manusia kalau kalau pakai ngok istihdar hakiki mukorona hakiki mak orang lah ni maya tak sah lah kau pakbil biar nama kita takbir urfi takbir apa belah kali dah rumah ya. Astaghfirullah lillahi ta'ala Allah Allah. Ha? Oh, ro. Apa belah kali dah nak pilih ke kan ni? Nama hakiki pula oleh. Ya la leh we. Ro. Ha. Anak mamu jenis gua dulu lah nak bakal takbir ni ke? Ha, dia dia. Ha, ya jenis orang wasbah kan? Tak. Wa hadza dan bermula inilah infarada panggil terasing berasing bihi dengan hadza asy-Syafi'i oleh Imam Syafi'i asing an bakil a'immati daripada yang tinggal lagi daripada imam-imam. Tak. Mana ini? Ini kata maqala syaikhuna al-Hifni tadi itulah. Ha, tak itu tak. Ini kata maqala syaikhuna al-Hifni tadi. Inilah yang kata terasing dengan ini oleh apa oleh mazhab Syafi'i terasing daripada yang tinggal lagi daripada imam lain tu. Oh, sebab hak kita ni apakah ambil sebagai hak yang kedua. Tidak ambil pertama kerana lazim daripada batas kebanyakan manusia. Tapi wazahaba a'immatus salasatu dan telah berjalan oleh imam yang tiga. Merak. Ah, imam yang tiga ilaktifai kepada memadai bi wujubil niyati dengan ada niat qabla takbiri. Oh, sebelum takbir hak dia ngam merak. Ah, kan ha hak yang senang sebelum takbir. Ah, tu dah. Kalau gitu hazah kita kena tak jadi umum lagi. Oi. Hazah nak tak gini miroi. Hazah ai hadza wujubu muqaranah ni fit takbir wastihdar qabla takbir buat gitu deh baru makan semua hadza ai wujubu muqaranah fit takbir wastihdar qabla takbir buat gitu hadza wujubul muqaranah paham tak deh hadza wujub muqaranah fit takbir wa wujubu istihdar ni wujub istihdar mira qabla takbir baru masuk semua baulah mudah faham rak mira rak hadza ai wujub muqarana fi takbir wa wujubul istihdar qabla takbir ha ini ni terasing dengan ini oleh Imam Syafi'i daripada imam yang lain jelah. Sebab kita mah kena ada sebelum takbir dan di dalam takbir kita ada dua dah. Tapi telah berjalan oleh imam yang tiga kepada memandai dengan ada niat sebelum takbir. Maknanya kalau kita kira dia nya
hanya ada istihdad sebenarnya takbir tak ada mukorona. Apa orang kata? Mazhab demo belum takbir saja aku semaya fardu zuhur. Allahu akbar. Istihdad saja. Istihdad saja. Sama ada istihdad hakiki atau istihdad urfi saja. Hak kita ni kena dua. Allah panjang ni dah agak ni. Tak bagi. Intah kahwal di ziyadah tim hasyim. Habis itu. Itu duduk ayat di bawah. Nampak support. Itu tak? Tengok tak? Poin mirah tak? Masuk kita itu tak? Wasalisu dan bermula yang ketiga. Cakap kepada apa ni? Rukun ni tak? Al-qiyamu lil-qadiri ialah berdiri bagi orang yang kuasa fil fardi fi salatil fardi pada semaya fardu. Ha, maya fardu kena berdiri. Dengar dah sekiranya. Qawluhu al-qiyam. Qawluhu al-qiyam. Mana kena berdiri maya? Innama akharahu ha sesungguhnya mentakhila ia musanneh hu akan qiyam anin niyati daripada niat. Sebenarnya kena tok qiyam dulu baru niat. Tapi ia tok niat dulu wat takbir dan takbir. Sesungguhnya mentakhil ia musanneh akan qiyam daripada niat dan takbir ma taqaddumihi serta terdahulunya nyonya qiyam alaihima ala niyati wa takbirin ra sebab orang nak takbir dan niat dia bangun diri dulu tuan ana ngara ya ilatnya ilat pada akhara li annahuma kerana bahasa kedua-dua niat dan takbir fi kulli salatin pada tiap-tiap semaya ha gitu ngara niat dan takbir ni ya ada pada tiap-tiap semaya rukun ra dua rukun pada tiap-tiap semaya bikhilafihi bersalahnya bersalah qiyam tak serupa qiyam sebab apa tafriq pada bikhilafi fa innahu maka bawasanya nya qiyam ruknun fil faridati faqat ialah satu rukun bagi sembahyang fardu saja ngana ra aiduna nafli ra faqat aiduna nafli tidak pada sembahyang sunnah ayalah ngana ra maknanya ngah kalau niat mesti kena ada pada sembahyang fardu dan sembahyang sunnah. Takbir mesti kena ada pada maya fardu dan sunat. Kiye ada pada maya fardu. Sunat? Sunat malah kau duduk tak apa. Terawih duduk 20 duduk terus ni. Remata cukup 20 cukup. Gak ya pun. Tapi besar tak sah juga. Wa afdalu arkanis salati al-badaniyati. Dan bermula paling afdal bagi rukun-rukun semaya rukun-rukun yang basah badan. Badannya sifat pada arkan. Rukun-rukun yang badaniyati yang basah badan khabar al-qiyamu ila qiyam. Nah qiyam itulah paling afdal kali ni. Sebab kalau qiyam lama kok pahala banyak ke tak? Sebab terawih nak baca sepi-pi rakaat tu. Rakaat kedua pula sepi-pi. Mama lesok tinggal ya lah. Mama lagi dah ni. Tapi afdal di segi rukun badan ni. Ya, kiam. Tidak. Tapi acik boleh orang kapur ni. Ya, goyak pula. Start cepat lagi lah. Tidak. Cepat lagi lah. Padahal. Timing ni kadang-kadang habis cepat dah. Cek. Lebih pada Syekh Mahir dah baca ni cepat ni. Lama. Pahal garak. Ya, baca dengan cara tertik. Murattal dia baca. Tahu tengok masyari baca ke? Tartil murattal. Sosok. Tapi ya tak apa pula. Ya jadi adat yang lagu tu. Ada orang Melayu kita muncul tu. Ya di sport Indonesia. Ayo. 12 minit, 20 minit. Dia ada lagu tu. Bagak lah. Leh. Kau nak dengar tak? Muncul tak ada gitu. Ya ada orang Melayu kita. Okay. Dan lagi pula dia katanya sini wa summa sujudu kama atas balik pada qiyam. Mereh lepas tu sujud nombor 2, summa ruku'u summa i'tidalu tertib dah. Wa kharaja bil badaniyati dan keluar dengan kata badai fa'il al qalbiyatu oleh yang bahasa hati kan niyati seperti niat. Fahia maka ia niat nilah afdalu lebih afdal minhu daripadanya daripada qiyam lagilah. Mana ni niat lebih afdal daripada qiyam lagi?
Kalau kita iktiba mana? Iktiba qalbi rak. Ha, iktiba qalbi. Wa qauluhu gapo dengar we? Lil qadir bagi orang kuasa. Dak. Wa sayati muhtarazuhu. Ni. Dan selagi datang oleh muhtarazuhu, muhtar ni perkara yang dikecuali lah. Perkara yang dikecualinya nyanya qadir fi syarhi di dalam syarah. Ya kau ya bolehlah muhtarok yo gapo mirurok. Kita orang ngaji ni ya ada muhtarok mustarok. Adapun kita orang duduk kampung ya tak ada wayak mana lah muhtaros. Lagu mana? Dengan molek ni. Wa yahsulul qiyamu dan hasil oleh qiyam binas bi zahrin dengan betulkan belakang wa in ataraqa ra'sahu dan jikalau tunduk akan kepalanya kepala seorang. Dan jikalau tunduk oleh kepala macam kita dak. Dan jikalau tunduk oleh ra'su macam kita lengah. Jikalau tunduk oleh kepalanya kepala seorang kita panggil bokok sikit kepala dak. Dak. Betul tu oleh belakang dan kepala kita tertunduk sikit ngah. Ha, hasil dah. Dia kata bal huwa bokek ia qiyam binas bi rohri lagi pula tunduk kepala ni sunnatun. Sunat ni. Rok, maknanya betul tu sudah rukum ah. Diri tunduk kepala ni sunat. Kalau nak tak rekat mudah rok. Ha, itu tunduk kepala sunat tu. Sunat kepala. Bokek tetap gini mudah perak. Bal huwa bokek ia tarku ra'si tadi telah. Tarku ra'si tu sunnatun. Sunat ni. Ada ke orang mayeh? Ha, sebab kalau duduk gini tak ada tengok pak sujud lah. Kau baca kru eh, kalau buka kru eh depeh bukan tengok pak sujud. Ha, depeh. Ha, dia tengok di kru eh tu lah tak. Lala situ lah. Lala tengok tu bukan lala tu. Lala situ lah. Mana? Buku tak ada gapo boleh. Tapi nak ayat katanya jadi lala tinggi situ pula. Dia payah ke tak? Fakro umat ayat saro tak apa tak? Baca kamu ingat. Tak ada tak? Buku tak ada gapo. Dan lagi pula leh. Wa yusannu dan disunat pula. Tak. An yafriqa bahawasa menceralah menggenggailah ia seorang. Baina qada bain di antara dua tapak kaki dia ni ah bisibrin dengan satu jekah. Ah kaki pertama kaki gini rok. Lebih kuat ya. Jekah rok. Kalau kepik doa nyanyo kok telur panah. Ah telur dok kepik rok. Ah muka sikit rok. Ah lebih kuat. Ah berasa lepas mayar dia kata wanu kang dia mau berasa. Oh asyik rok. Muka sikit muka sikit. Apa kalau pakai luar pendu nyanyo dia lemah le tu rok. Ah mayar nak wewe dulu. Ah, panah panah yo ni lah. Ah, bekas jeka. Pondok lu buat se, ya. Ah, kalau duk kalau kau pakai sama lo. Kalau pondok ni, bokek pondok kain selar lah gitu. Ingat we, lama masuk kain legat tak bimbang kita kau tak duk pun satu lah pada ni. Ah. Pondok ni tak ada cara lah mana. Khilafan dia kata aku luzalika halakauni mukhalifan liqauli sahibil anwar. Bagi perkataan sahibil anwar dia kata bi arba'i asabi dengan 4 anak jari. Bi arba'i asabi dengan 4 anak jari. Ada tu kita sahibil anwar kata genggek kaki kita pada kaki kita lebih kurang 4 je. 4 jari sikit. Ha sikit ah. Ya. Jari. Tapi hak tu hak pertama. Jeka luas sikit dak. Mana? Ha ada sungguh-sungguh orang ke ya apa jaduh dekat tu. Ya buka kat tu. Oh lo wah ya rok. Ha. Maka ali ya rok tu dia bagi ada orang anu lah. Tapi hukum tidak sunat lama lebih pula rok. Payah juga re. Hala payah ni payah pula. Muka hak buat tu kadang-kadang hak ngaji belako ke. Yalah sekelah. Ngaji jadi kita orang sama ngaji nak tegur sama ngaji ni payah. Ha ya tak serupa orang kampung kalau orang kampung gojak kita ha sunat jekah tu dah lah. Jadi banyak payah dak. Tu dia. Wa yukrahu dan dimakruh juga an yuqaddima bahawa mendahululah ia seorang ihdar rijlai
akan salah satu dua kaki alal ukhra, di atas sebelah lagi. Kaki yang duduk depan boleh. Orang nak sama. Ada kadang kaki kanan duduk tadi kan. Tak betul. Orang wasah molek dah yang duduk wasah. Aduh susahlah. Makruh lagu tu tak? Dan lagi pula makruh juga wa ayul siqa atau balik pada yuqaddimah. Makruh ayul siqa bahasa merapat mendempik ia seorang ke kidah mahu ni. Kau damai. Kau damai akan dua tapak kaki dia. Ada kau orang duduk. Duduk. Kau pasti ada okay, seorang yang pakai jubah sama ada yang mau perhati orang semua dah. Dia pakai jubah sama dia gitu. Dia maya pun gitu. Ah apa ah kepik dia maya pun gitu. Oh, tahu lah mungkin kita tanya cuma alekong. Kaki orang apa? Orang berumur dah dalam umur ni puluh dah, ni puluh head dah. Tapi kau payah dengan kadang jubah lagi ni tak? Kalau lagi kita ni tak boleh nak apa lah katanya. Mana? Orang tini yang rapat sikit. Rapat sikit pada orang jatuh. Berbeza. Berbeza. Orang tini yang rapat berbeza. Takbir yang rendah pada orang jatuh. Jangan jadi napuk pun orang jatuh. Kama fi syarah Muhammad Romli. Ya ada ayat belakang depan. Harap. Kaulu fil fardinya ay al-aini fardu ain. Wal wal kifai dan fardu kifayah. Ha ni jalan ni. Orang tanya mayak-mayak boleh tak kita nak duduk. Kalau tak kuasa, tak apa. Kalau kuasa tak boleh. Sebab mayak-mayak ni masuk sini. Aini wal kifai. Tak boleh duduk. Cacir tak. Fayashmalul manzura. Maka malekat manzurata. Maka malekat pilak ia fardu tadi. Al manzurata. Mana salat al manzura. Maya dinazah. Tak boleh juga mak kita nak duduk. Wal mu'adatah semaya hak ulangi. Boleh kau? Duduk dulu eh? Semaya dikira apa tak? Wasolatah sabini. Dan semaya kanak-kanak. Tak boleh duduk juga. Walaupun yang tak wajib lagi. Dia maya tak duduk. Wa illam tajid fiha. Jikalau tidak wajib padanya. Pada solat sabi tadi tu. Niyatul fardiyati. Niat keadaan fardu. Tak? Bikhilafil mu'adati bersalahi mu'adah. Dia kata. Mu'adah ni maknanya yajibu niat fa'il dia. Kena buat kita tafriq dia. Bi khilafil mu'adati aifa innahu tajibu niyatul fardiyah. Salah kita tak? Fa'innahu fa'innaha lah tak? Tajibu fardiyah. Fa'innaha tajibu fardiyah. Kalau mu'adah ya kena niat fardu ni. Tapi kalau semayah budak tidak kena niat fardu tapi kena mayah kaya. Barang kata tak? Dia panggil hati. Bihara tak? Masih kita tahu. Di qawlihi sallallahu alaihi wasallam kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam li Imran bin Hussein. Bagi Imran bin Hussein Nabi kata gano. Wa kanat dan adalah bihi dengan Imran tadi ni bawasiru. Ya jadi penyakit bawah bawasir. Nabi kata salli qaiman fi amada sallah. Salli qaiman semayalah kamu hei Imran. Hal keadaan berdiha pada dalam mustatih. Fa illam tastati' maka jika Allah tak kuasa angkahi Imran. Faqa'idan maka menduduklah. Soalan kena takdir yang mana? Faqa'idan mana fasalli qa'idan. Maka semayak ilmu hal keadaan duduk. Yang kena takdir itulah ibaratnya. Fa illam tastati' maka jika Allah tak kuasa angkau. Fa'ala jambin. Mana fasalli ala ala jambin. Itu ibaratnya dah. Fa illam tastati' maka jika Allah tak kuasa engkau fa mustalqiyan ai fasalli hal keadaan mustalqiyan. Tengok ibarat engkau dak majlis boleh cakap istilqa maknanya tidur dia meletak dak buat tu biar ikrar sikit la yukallifullahu nafsan illa wus'aha tidak memaksa tidak memberati oleh Allah nafsan akan diri seseorang illa wus'aha malaikat sekadar kuasa malaikat sekadar mampunya nyenyen nafsan nafsu dia guna dengan muannas. Tak maknanya tu ya tak ada paksa marah kita boleh buat suami tak takat tu kita buat takat tu lah tak kita semaya le duduk semaya le duduk semaya duduk semaya duduk kita semaya le duduk atas kursi waso kita tak biasa semaya atas kursi ke semaya atas kursi saya tu kali waso tak sadang ke. Sebab kita biasa maya duduk dia. Kiyah kamu, okey? Masa tak puas hati lah. Hukum tu, masa tu kita sakit. Tak boleh, tak boleh, tak boleh berlipat lutut, okey?
sidik eh. Tapi masa tak ada, masa tak ada, masa kodoh. Tambah masa tu ada dagoh di palu tu eh, dagoh. Ayo, ayo kodoh lo lo. Ya. Atu masa itu tak ada majalah. Ha. Kalau lain boleh majalah ke tak? Main-main muka ya sini ke tak? Oh. Ya patah gigi, ada gapoh tu ya tak ada sapi. Tak ada sapi dengan buduk pun ke patah gigi. Eh? Tak balik boleh? Ah, ya aku kita boleh basuh ya tak? Ya, malah dah tak. Ah, kalau buat John tu siap lah aku tak. Mandi siap aja lah. Beringat-beringat lah dia jalan-jalan raya. Kita buat motor, buat kereta ni tak? Kerana bahaya-bahaya ke? Tama-tama motor lah ni, motor gara-gara, motor besar. Habis duk naik, buat suku, tak buat suku. Oh, jadi bergara-gara lah ni tak? Ini motor kita selalu dia motor gara kok. Mereka ada jadi membawa kepada bahaya. Allahu Akbar. Nak tengok juga ada-ada jalan orang. Okay. Apa-apa habis rahman ni dah. Jalan orang. Okay. Dia tu ubik yang duduk belakang kereta. Okay. Kereta lain ni, dia jalan dia. Dia bergok. Rah yang nampak dua. Dek kita motor duduk celah belakang kereta. Nampak sepuluh tak nadok. Kita tu ubik. Gitu. Oh, apa kita tak ada pocik tu. Oh, kejut kita kali tu. Dia ada di belakang kereta, dia sedar. Okay. Kereta, kereta duduk kita. Dia duduk celah ni. Okay. Oh, kita lagi. Iyo bu. Oh, lah kata pocik ni. Eh, hai. Oh, lah. Mojo kita tak ada tak. Oi. Kalau jenis hak orang bawa dah ada tak? Bom lalu dia duk celoh. Kita balik Melaka baru ni. Oh, kata. Bisa kena jam dah, kita nak masuk ni. Oh, bisa kena jam tek kita masuk pom bagi tu petaya kita. No, lah dah. Nak mudah. Ya nak mau baru, ada mau ada tak wasik. Kata Allah. Ha lagu tu lah. Oh. Oh, oh. Jalan raya ni bahasa dia lah. Tapi pun tak ada arah lah. Cuma kita atur gitu lah tak. Muka. Ha, balo kita. Cuma nak atur. Bakak-bakak jaga lah. Ngorok. Dia masa lelok kan? Ya kadang-kadang, ya kadang-kadang benda bila nak berlaku accident ni, kadang-kadang kita nampak dah. Tapi ya nak kita boleh tengok. No, macam tak boleh nak elok dah. Ma asaba min musibatin illa billah. Dah lagi dah benda tu dah. Sebab kita ngali tu nak motor, sedar. Oh, tapi mujur tak sebelah aku lah gitu. Nak motor mu. Dia ni nampak dah kita ngali ni degah ke. Ya nak rekod lagi dengan jalan kita lah. Gitu. Ali kata jalan aku, aku dengar dah ya kita tu ni belakang ni. Sebab nampak dah cara dia tu sebab nak. Ya nak pergi juga. Ali kata, ya jalan gitu, ada dengar. Oh gitu, ni bimbang dah. Kabak kemahmi dah. Ya takut kemahdana ni. Ya kata-kata kemahdana ni kita duduk belakang ni jadi. Apa? Ha? Oh, lo kata. Ya tak jalan kita. Main jalan kita lah. Lo main kita lah. Oh, lo kita ada moja kita tak sini nak kena. Belakang ni, amal itu, lupa kita. Ya belakang ni, ya nak. Nak rebah lagi ke? Allahu Akbar, miru tak. Kita dengar kata Allah. Ada berlaku lah atas diri-diri. Ha, ni benda akan berlaku lah. Oh, ya, ya, ya. Oh, ya, dua kali dah. Hak kali pertama itu lah ending. Ni, gabuk abis lah tu. Kali yang kedua, ganu fida. Kok ni bulok sekali tau kan. Ganu fida lah ni. Oh lah. Jatuh lubang, tak nampak lubang. Ada air. Oh lah lah. Ya ujian ke? Ya tak jalan kaya, ya disambung eh. Oh, bagi tau lah agak lagi ujian. Muka nak klik with that ni. Pinyak ala lubang, geruk lah lu dah. No. Allah. Allah kata tak ada air. Atau balik. Oh. Enggak lagi kok kita ni ngos sang kita klik ngaji 40 ala loket tu. Syok. Lepas gaya ni gusyo. Orang ya lebar oh tu tu. Oh lo.
Kena lah lagu ni. Dah lah. Biasa ruat tu kalau lemas sekali atau mati sekali. Ya terpagi air kan, tak tahu lah. Dia mau kata, ya pandai pun ni. Tapi kebetulan nak mati ni, dia jatuh mutu, tadi tak boleh pun ni. Mutu tindih, ya kau lagu mana lah. Dia mutu, boleh pun ni. Sebab dia pun ni air molek-molek lah. Ada, ya tak? Ha, kita pergi lagi. Qauluhu li Imran, apa nama bin Hussein, Rab. Imran bin Hussein, dia kata kan, yustahabu du'a, disunat akan berdoa inda zikrihi, di sisi sebut namanya, sebut nama Imran. Gitu eh. Maknanya bila sebut nama Imran, sunat kita akan tangan doa. Tak ada doa, doa ni doa. Kita tak baca di dalam. Jadi kelebihan dia eh. Wa qauluhu wa kanat, dan ada lebih dengan Imran tadi ni, bawasiru, jadi penyakit bawasir. Dia kata wa kanatil malaikatu, dan adalah malaikat ni dahululah kanan fi mandi ke tasafahu, dia panggil berjabat tangan tasafaha, berjabat tangan ya malaikat hu akannya akan Imran. Tasafah miru deh. Jadi masa dia duk sakit ni malaikat mari ziarah ni, salam dengan dia, salam dengan Imran. Masya-Allah ya rab. Ah, ni kelebih dia. Fa syaka, maka mengadu hal ya Imran tadi lin nabi, bagi nabi, min maradi basuri, daripada sakit penyakit bawasir dia itulah. Atau sakit Rasulullah, yang minta lah Rasulullah. Fada'a, maka berdoa lahu bagi-bagi Imran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berdoa lah, mungkin minta. Fabari'ah, maka sembuhlah ya Imran minhu minal basur. Sia daripada penyakit bawasir leh. Nabi barakatihi sallallahu alaihi wasallam. Berkat Nabi kerap doa sia. Fangqata'at anhu al malaikatu, maka terputus anhu an Imran al malaikatu, oleh malaikat. Malaikat tak mari dah lah. Bila orang sakit malaikat mari ziarah, bila orang sia sakit malaikat tak mari lah. Fasyaka, maka mengadu hala ya Imran, zalika akan demikian itu, demikian inqita il malaikah lah. Zalika inqita malaikah, putus dah malaikat. Lahu sallallahu alaihi wasallam faqala, maka katalah ya Imran lahu bagi-bagi Nabi, imma wa imma, jadi itulah wa imma wa imma. Ha, jadi ayat bagi Nabi makna dia bahasa kita gak, dia duk minta sunah Nabi doa mula imma wa im wa imma, ambil maksud bahasa kita ngono. Ya Rasulullah, doa ke aku jadi penyakit semula, imma wa imma. Ha, imma wa imma miru deh. Faradiya, maka redha la ya Imran bi audil basuri, dengan audil basuri rak. Fa Musa, ya redha lagu tu. Dan reda juga bi Musa, soal kata kita tak, Musa fahatil malaikati, dengan berjabat tangan malaikat radhiyallahu anhu. Ya bidak bidak, oh dia mula. Nak mula? Betul tak? Pas sakit, suka lagu tu. Habis di situ. Ada agak reh, orang sapa ni, ya lain, betul tak? Hak sakit, nak bilah. Bila dia, Allah, malaikat tak mari doa mula. Rezara. Ha, qauluhu salli qaiman, mayela ia seorang tadi qaiman dak. Dia kata ai halakau nikaka haka adaka kau qaiman. Ha, ya tafsir dia dak halakau nikaka iman. Makna seorang tadi kena tak Imran lah. Fa illam tastati, maka jika tak kuasa ai al qiyamah hadza mafu. Tak kuasa kaki ya. Bi an lahiqaka bihi masyaqqatun. Oh, qaka lagi pak ya nak baca sini. Bi an lahiqaka, dengan bahu menghubungi akan nikah bihi, dengan dia, dengan kiam masyaqqatun, oleh masyaqqah au khaufu ziyadati maradin, ataupun bertambah apa, takut bertambah sakit lagi rak. Faqaidan, maka duduk ai kaifa syita, bitapo engkau kehendak ni, ikutlah duduk kan tu. Boleh fa qaulu ala jambin ai fasalli, ya dengar ai fasalli ala jambin. Qauluhu illa wus'aha, malaikat qada bagi yang kuasa, ma tasa'uhu, bagi yang kuasa engkau, bagi usaha engkau, boleh belakang ada faedah, ma tasa'uhu qudratuha,
Barang yang kuasa akannya akan oleh kuasa engkau. Barang yang payah saya kata, barang usaha lama dah. Barang yang boleh usaha akan ma oleh kuasanya mara. Kuasa nafsi fadlan lebih-lebih lagi minhu daripadanya wa rahmatan dan rahmat minhu minallah. Dan lagi pula yakni ginilah, ha yakni mudah faham tak? Payah nak tafsir dah. Yakni gini, annallaha basata taala la yukalliful abda. Tidak memberati ya Allah akan hamba illa malaka ma bagai fi wusihi, pada sekadar usahanya, sekadar usaha bagi abdilah. Tuhan tak paksa tapi sekadar kita boleh dah. Sebab kalau kita paksa diri kita kuat doa pun ya jadi tak urut dah. Ngarak sakit juga, penat juga, tak ada juga dah. Tekai-tekai doa pun berasa enjing juga. Bila berasa enjing ni letih dan penat, tak ada juga. Buat doa dah. Wa hadza naziru qauli ta'ala. Wa hadza ini ayat ni lah. Naziru qauli ta'ala baningi pada firman ta'ala yuridullahu bikumul yusra. Yalah ayat ni lah. Ayat kata la yukallifullah adik eh. Ini ayat ni dah. Baningi bagi firman Allah Ta'ala yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul us. Kehendak oleh Allah Ta'ala dengan kamu al yusra, mudah mah. Tak kehendak kita mudah. Wala yuridu dakah, tidak kehendak ya Allah bikum dengan kamu al usra akan yang payah. Tu tidak kehendak yang payah, tapi kena tengok pula lah tempat dia dak. Wa ma ju'ila alaikum fid dini min harajin. Wa ma ju'ila, dan tiada dijadi alaikum di atas kamu fiddin pada agama min harajin, daripada haraj, daripada kesusahan, daripada apa nama kesalahan lah. Haraj daripada kepaksa masuk belaka. Wanti sabu wus'iha, dan nasak lafa wus'aha tadi itulah. Wanti sabu wus'iha dan nasak lafa wus'aha tadi ala anna data bosanya wus'aha maf'ulun sanin liyukallifah. Maf'ul bagi pertama bagi yukallif. La yukallifullah ke? Maf'ul yang kedua ngawi. Nafsa maf'ul pertama. Tengok dia. Wal awalu, dan bermula maf'ul pertama nafsan dia kata. Ngarak. Atas balik pada sani rak. Makna maf'ul yang pertama nafsan. Jadi khabar bagi annahulah. Wa huwa fil haqiqati istisna mufarrag. Nah ni istisna tak apalah ni nak ngarak. Dia cakap istisna. Qaulu ala jambihi. Erak-erak secara ngarak. Qaulu ala jambihi ai mutawajjihun lil qiblati, yang berhadap bagi kiblat. Biwajih dengan mukanya seorang. Okay? Wa muqaddimu badanihi, dan hadap badan seorang okay? Wujuban. Berhadap badan kita ada kiblat lah. Wa sunnah, dan disunnah ala jambih al-aimani, di atas lambung yang kanih. Wa yajuzu alal aisari, dan haruh di atas lambung yang kiri. Lakinahu lakinal aisar makruhun bila uzri. Tapi makruh lah ni. Kalau hak kiri tu makruh. Kali tapi syarat tak ada. Tak ada uzur. Qaulu mustalqiyan. Mustalqiyan kita panggil apa? Meletih tak? Meletih. Meletih ala zari data belakangnya belakang seorang. Wa aksimahu lil qiblati. Aksimah ni dia panggil. Wa akmasa. Wa akmasa lil qiblat. Ya akmasa sini. Kalau dia mau tengok sungguh. Akmasa ke tak? Tapak kaki kita. Tumik kita celah di hapak lekuk. Dia panggil akmasa tak? Tapi kita butik je memudahkan tapak kaki lah. Tapi aku masuk ni kaki kita kita akak ni tak? Ni sebelah lik jari. Sini. Pandai belah lik tapak tak? Belah lik tumik. Celah dia tepat. Ada ke kepik sikit dah. Tak aku masuk. Ada. Situ je panggil aku masuk. Apa panggil pun nama? Bahasa Melayu kita panggil pun nama? Tapi kalau kita terjemah dengan cara mudah pahagak. Dua tapak kaki kita lil kiblat, tiada kiblat. Tapi kalau tak silap lurah kita ingat-ingat ya gitulah. Akhmasah tu duduk celah ni. Akhmasah. Tak apa dah. Wa yarfa'u ra'sahu, dan mengangkatlah ia seorang ra'sahu akan kepalanya, kepala seorang qalilan sedikit bi syai'in, dengan suatu. Angkatlah letak bata ke lapiknya muda ke dak. Lapai pakai nyuk lalu ni. Dak. Liyatawajjaha, supaya berhadap liya sore lil kiblati bagi kiblat. Liyatawajjaha, supaya berhadap sore bagi kiblat. Biwajin dengan muka sore. Wa muqaddimi badanihi, dan dengan pendahulu bagi badan pada sore. Ngerak. Wa yumi'u, dan mengisyarat ya sore. Wa yumi'u isyarat sore. Biruku'i dengan rokok sore.
wa sujudihi dari sujud soge akhwadu terlebih rendah lagi. Sujud terendah sikit. In ajaza jika lemu ya soge. Ini kait pada yumi'u. Kata kena isyarat in ajaza jika lemu soge anhuma an rukuk wa sujudi. Kalau ya lemu rokok sujud, maka ni ya rokok sujud dengan isyarat. Tapi isyarat berbeza sikit. Nanti ya ayat terdepan tu tak? Ya ayat depan. Wal akhmasan, gapo akhmasan. Baca dia bi fathim mim. Akhmasa. Akhmasa. Ada baca akhmu. Boleh baca. Dia kata asyuru ialah terlebih masyur min dhammiha daripada dhamma-dhamma mim. Sebab ada orang baca akhmu. Wa kasriha kasrah mim. Akhmi. Boleh juga. Tapi hak kita dengan tu baca akhmah lah. Dia kata kan. Wa bitaslisi hamzah. Dan dengan menigokkan hamzah. Hamzah boleh baca tiga juga. Akh. Ukh. Ikh. Ha, boleh hati tiga juga. I don't. Wahuma. Ya, ya ni. Wahuma dan kedua-dua. Kedua-dua. Akhmasa ni apa? Al-munkhafid. Yang rendah. Minal qadamai. Daripada dua tapak kaki. Yang rendah sikit celah tu. Ngerak. Ha, sebab dia kata bawah tu. Ma dakhala bawah. Nama dua. Bagai yang masuk. Ya bagai min batinil qadami. Yang masuk di dalam batin tapak kaki. Tapi walam yusibil ardo, ha, dan tidak mengenalah ia ya, ma al ardo akan bumi, ya lah, tidak kena ia ya, ma al ardo akan bumi indal wati di sisi jijuk. Masa kita jijuk ia ya, tak akan kena bumi sebab ia duk pak lekuk, ya lah. Baik itu apa itu ayat dah ni dah maknanya akmaso akmaso ni kena kepada tempat lekuk bagi tapak kaki kita. Bila kita jalan ia ya, tak akan kena, ha, tak akmaso. Cuma luah-luah Melayu tu kita tak tahu lagi lah. Orang panggil bergapur. Pasal dengar lah. Saya tanya orang tua-tua ni tu. Lugah maju tu orang panggil gapur tu. Orang-orang yang celah tu tu. Gapur. Saya tanya-tanya orang tua-tua. Orang Melayu senang tu. Oh lah, mu tanya banyak benda lagi. Cakap tak kena tapak kaki. Haji dah jeng pala kita. Lagi-lagi. Masuk kita itu. Fa'in ajaza. Angira wa kharaja. Wa kharaja bil qadiri dan keluar dengan kata kuasa al ajizu ulih orang lemu. Fa yusalli tafriq. Fa yusalli maka tafriq kharaja adalah maka semaya ia ajiz ala hasabi hali di atas sekira-kira kelakuannya kelakuan ajiz lah. Ia kata fa yusalli maka semaya la ia ajiz orang lemu qaidan hal keadaan berduduk. Fa in ajaza maka lemu ya ajid solat semaya la ya ajid muttajian hal keadaan berbaring ala jambi dak talambunya lama ajid. Fa in ajaza mudah itu deh ngereh pak kereh jika lemu ya seorang solat semaya la ya seorang ajid tadi hal keadaan mustalqi yang meletak. Fa in ajaza maka jika lemu la ya seorang pula tadi au ma mengisyarat ya seorang ajid bitarfi dengan kelopak mata deh kelopak matanya kelopak mata ajid mirah deh. Fa in ajaza maka jika lemuh la ia seorang ajid ajra af'ala salati mempelaku ajra mempelaku la ia ajid ni af'ala salati akan perbuat tasmaye berlaku ala qalbi di atas hatinya hati ajiz. Ah, di atas hati dia kena berlaku. Wala yatruku salata dan tidak boleh tinggal la ia seorang as-salata akan semaye madama akluhu selama masa berkekale akalnya akal seorang sabitan. Sabitan ni maknanya wujudan masih ada. Masih tetap masih ada. Akal duk masih ada sakit demi berat tara mana pun semaya ni tak boleh tak boleh tinggal. Ni tu we segar sihat molek semaya tak si. Ha, tak ada arah lah tu tak. Tak ada hidayah daripada Allah Taala. Tak. Syarak. Dalam ngaji agama ni tidak ambil padu dah. Maya pula lagu mana tak tahu bro. Maya soalan kata masuk waktu maya. Soalan sepon nasi bagi nasi ngawi. Tak ada duk kira kata rukun syarak sah batal lagu mana Allah. Kadang-kadang rajin ni pun tak kena ada tempat ada arah juga. Tak ada markah juga. Rajin. Kita tengok dalam sikit tak. Mana ngah ni ngah? Fa'in ajazah. Ai ba'da ajzihi kama dia daripada lemah sore anil imai daripada isyarat bi ra'si dengan kepala seorang. Qaulu au ma'a bi tarfi.
Mengisyarat seorang dengan kelopak mata. Baca dia bisukuni ra'ai basarihi. Matanya mata seorang. Ingat boleh tak? Kalau toro tu ya makna-makna tepi. Hujung. Kalau tarfih ya pakai makna mata. Nah, beza sikit ni tak? Wajalzamu dan lazim minal ima'i daripada isyarat bil basari dengan mata. Al-ima'u fa'in dia. Uli isyarat ambil jafni tak? Kelopak tak? Jafni. Kelopak mata. Jafni. Kelopak mata. Eh, payah juga miru eh. Nak isyarat kelopak mata tak? Kiyak, rokok, sujud. Ya tak mampu tak lain ni? Celek kiyak tak? Rokok nanti sikit. Salah lah itu. Kena kabar lah masa mana-mana tak. Wala yajibuhuna dan tidak diwajib suri di sini. Kaunul ima'i oleh keadaan sujud tadi oleh oleh isyarat tu li sujud dibagi sujud akhfada ialah terlebih rendah khabar bagi kau ni. Ha, tak wajib dah sini weh sebab ya payuh ha. Ya kelopak mata ni kita nak weh boleh payuh kira ada kadar rokok tu sama dengan sujud kelopak mata tak wajib dah. Syarat-syarat gitu tak. Tak alih tak. Masa tak. Bikilafihi bersalahannya. Salah imak ni lah. Bersalah isyarat ni. Ngapain? Fil imak ipada imak biroksi dengan kepala. Beza ni. Fa'innahu maka bahasanya imak biroksi. Yumi'u kena isyarat. Beli sujud bagi sujud. Akhfadah tak lebih gede. In amkanahu jikalau mungkin ia seorang. Okay? Akan akfak tu. Akan tak lebih rendah. Kanya akan akfak je lah. Sebab dia pala kan ni. Dia boleh buat lah. Rokok. Buat tak? Kalau kelopak mata tak kena dah lah. Intah khotoh wa hashim bitasarufin wa fi syarhi Muhammad Ramli. Anna mazhabah Abi Hanifah wa Malikin. Dan bahasa mazhab imam Abu Hanifah dan Malik. Anna bahasanya khabar anna. Iza ajaza anil imai. Apabila lemah seorang daripada isyarat biroksi. Hak ni kena ingat ni. Bila lemah seorang daripada isyarat dengan kepala. Jawab Iza. Sakotot anhu solatu. Nascaya gugur. Anhu daripadanya. Daripada ajiz tadi. As-solatu ulis maya. Tak kena maya lah. Nak kena maya. Mazhab apa ni? Mazhab Hanifah dengan Mazhab Malik. Imam Malik, Imam Hanifah. Bila orang ni siapa tahap nak akad kepala tak boleh isyarat. Syarat dah. Lepas dah mayat. Tak ada tutup terah. Tak kena lagi kelopak mata. Pelaku dalam hati lagi mazhab kita. Mazhab yang apa dah. Mayat tapi tak boleh sujud. Pak mayat? Mayat. Tapi tak boleh nak sujud. Kalau tak mayat tak sujud, ya. Ya lah. Kita dengar rakyat. Kalau ada yang sujud tu, kena tak wantar. Bezo. Bezo. Tak ada. Tak ada. Bezo. Tak apa boleh. Bahasa dia lah. Dia umur banyak ke tak? Lu tuzul ke apa ke? Jadi, ya. Tak boleh. Nata bezo. Nata so Allahnya gitu tapi ha hukum tak tak batal pun sah asal ke bezo antara rukuk su. Sujud ya. Sada. Sebab boleh ambil tempat sujudnya gini. Dan nyata kata ketika ni ketika su sujud. Boleh boleh. Ambil tu ngerak. Hati ingat weh. Qala al Imamul Malik. Kita ni ngaji kita syarah besar. Ni dah pala dah habis ni dok. Qala al Imam Malik wala yu'idu dan tidak kena ulih ba'da zalika lepas daripada demikian itu demikian ajzi tak ada dak dak maknanya lepas daripada lemuh dia sihat mula okey tak kena ulih mula maknanya tak kena qada balik kalau kita taklid mazhab dia masa wuzuk pas sihat mula tak kena fidyah tak kena fidyah masuk ajah okey ngaji boleh lah kerana ilmu ada dak. Ini satu khilaful ummah khilafun rahmatun lil ummah ila dahra. Ila wa qa wa fi syarhi Suhaimi dan di dalam kitab syarah Suhaimi ra. Suhaimi kita ada ni.
Seni dah tak ada seni dah. Ha, Zahim ada. Asnawi pun tak ada. Hai, tak jadi Asnawi dia ni. Hai, cukup mana Asnawi dia ni tak? Ha. Ya, ya. Banyak cara dia. Ya, ni dah kita berbeda. Kita tak tak telefon, tak gapo biarlah. Ya luai ya mari. Sebab gua ni kalau main ngaji pun kalau hati tak tenang tak leh gua. Ya sebab dia duk mikir banyak perkara dah ni ke. Satunya nak urus IJ, dua nak gelek sia, tiga nak gelek ke moja. Pas nak duk ke moja pula nak urus visa gapo dak nak usyak pula nak mari pula. Alah, kita berbahaya apa kita tak kata polahnya ni rok. So dialah mengolah ni ada urus pasal nak pergi Mesir ke. Tak jumpa dah dengan dia kedai ni minai pun. Atau rasa banyak kau sikit. Insya-Allah lah. We selesai pergi Mesir. Dah lah. Oh, ngara. Kak lagi ngah pula. Bayu rok. Yo pun silap aku kata tu. Kalau sepatutnya balik ngata lalu. Ya lalu ke? Oh, banyak kargo. Pak gon ni kita nak juang gaduh-gaduh. Mugo. Mugo. Pasal ya kita bego lamu. Lihat segi Mesir dek. Ya me. Aduh. Soleh Al Yamani. Ya na. Asal kita saja. Mana ana? Jingo dekat ni ya. Mana? Ya game ya. Ya, ke ponok jingo. Tak apa, ya Lisia ni, ya ponok Lisia ni supaya ya mana-mana sebab apa ya tarik tani belako. Gila ponok mana-mana pun ya tarik. Tani belako eh bembe yang ngaji supo ya. Cuma ke kita ni nak ambil barakat bawa mi tani. Ha tu. Ana ada lagi tak apa le tak petani ni. Jingo apa sini ya. Mok darah sabit ada di jingo sore. Gapak daun ni kau ngau ke situ ke? Okay? Okay, jingo. Apa tu? Lah ni yogi buat umur di Ponamu. Yo yak bani tak ingat. Lama tak temu yo yak pun tak ingat pula dah ngono. Ha ya sugi mo umur dia bani. Ku mano ni kapung gapo ku domu. Ha ya tu lah ni buat umur di ku domu belaka sekolah ya tu masuk ke lorong sekolah. Umur kat tu ya tu. Mok darah buduk kat tu. Mok darah benar buduk kat tu. Dak sabit buduk kat tu. Betul aku. Memo beli tanah situ ya. Ada gejala kita pun. Gaya klik dua hari. Gimana kau tak? Mau kita sari untuk terus hari mari. Ada tak? Lagi. Wa fi syarhi Sulaimi alal arba'in nawawi. Alal arba'in nawawi. Dia katakan anna. Tawi masdam tak ada makhluk fi khabam kadeh. Anna mazhab Abi Hanifatah. Bawasa mazak Imam Abu Hanifah annahu bawasa mazak yakudil solata. Kena kodoh. Mazak dia kena kodoh. Iza kana apabila adalah ia solah khumsa solawatin fa'akallah. Lima semaya maka kurang lagi. Kena kodoh. Yari. Wa inkana dan jikalau adalah ia ingat balik. Lima ya mak. Lima ataupun kurang. Kena kodoh. Pelik dia. Wa inkana jikalau adalah solat tadi aksara. Lebih daripada lima. Sakotak gugur. Sakotak gugur sama mana tak kena qada. Fala yajibu qada'uha qada'us salah aksar pada lima. Pelik ya. Kalau banyak tak kena qada. Kalau sikit kena qada. Ada mazhab dia. Sebab dia kira kata kan dia banyak jadi masyak. Syakuh uzur tahun-tahun pas kena qada pula. Hai banyak kago eh miru eh. Tak, mazhab kita tu pun tema mazhab orang pula. Ni mana ayat orang uzur ni miru ni. Orang uzur yang siapa tahap tak boleh isyarat dengan kepala. Mazhab dia kata ada juga makna qada dalam syarah sahih kata, tapi qada sekiranya semaya hak dia tinggal dalam masa uzur hak tak boleh isyarat dengan kepala qada lima atau kurang. Tu ya. Baik ni miru. Dah sirku. Ahwa sirku ma fi syarhi suhaimi ala syarhi arba'in. Ya imat Allah la masyai la laisa ana kami aduh habis itu kita baca dahak ni luar tak
Anda lerak. Kauluhu af'alas salat. Dia suruh kita melakukan perbuatan semaya. Ay. Bi'ayyumathilah nafsahu qa'iman wa qari'an wa raki'an. Macam mana lerak? Bi'ayyumathilah dengan bahawa menggambar, merupa. Menggambar, merupa lah ya sahaja. Nafsahu akan diri sahaja. Ya gambar hal ke ada sahaja qa'iman. Hal pada hu. Hal pada domi. Hal ke ada sahaja lah ni, ya gambar atau ya duk kia ni. Au qari'an ataupun duk baca lah ni ni. Au raki'an wa raki'an ataupun duk rakuk lah ni. Li'annahu kerana bahwasanya kawasan tamsir tadi al-mumkinu, yang mungkin je lah. Tamsir tak ada tu mungkin bagi dia gambar dia terak. Wala i'adah ta'ala, dan tidak kena ulangi semaya alih di atas orang. Ba'da zalika zalikal ajzi. Tak kena ulang lah. Pahada lemah ni ngarak. Intah Hashim. Qawlu madama aklu sabitan, selama masa akal tu masih tetap ada. Ai, sebab apa kata kena semaya siapa tak tu? Li wujudi manati taklifi, kerana ada ikatan bagi mukallaf. Li wujudi manati taklifi, kerana masih ada ikatan mukallaf. Wahwa wahwa manatil akli tu. Ikatan taklifi tu al aklu ialah akal ni. Tu ikatan bagi mukallaf ada akal ngoi. Ingat jagalah ni. Tarikah? Tak ada lagi. Ah, tak ada. Ah, pola cikgu tarikah tak pergi. Faham nak murid ke mana? Ya. Oh, cikgu tarikah tak pergi ngajak. Ha. Ha, deh. Faham ni muka kata lambat lagi tak? Ah, dah jadi tidur tak? Kepul dah bangun? Ah, beres. Ah, 20 ya tolak gini. Ada gaji lah cikgu tak pergi sangat ngajak tarikah. Yo kerja dengan orang lagu ni lah rok. Sakut ke? Masa ke apa ke? Aku kita kerja diri apa. Rok. Jangan-jangan ambak demo gitu. Ambak demo. Ya gitu rok. Selagi tidak buat hak sendiri nyambak demo lah rok. Alah tak apa ambak demo ya klik senok kapan abu yaya ada pondok dah. Oh, ya, ya, dah pun tak ada. Apa dah? Boleh lagi ambil dah. Awak bisa. Nampak lagi lagi? Pada usul dulu. Pada usul dulu. Kalau nak pada usul tinggal motor buat suku kita bayar apa? Boleh masuk tak? Masuk tak? Ambil lerak 500 dulu. Banyak kargo tak ada nak mikir nak beli motor, nak beli gabola ni. Lah ni nak mikir nak usia umur tu. Ada mikir tak. Tanya kayu pun mahal, tanya. Orang mesin kayu pun mahal. Oh mahal. Eh mesin kayu tu tanya mahal dah nak jual kayu. Tanya mahal dah. Tanya orang mesin pula sama ya lebih kurang dengan harga kayu dia mau beli buat apa? Betul ada. Ngopo yo. Nak buat kayu ha. Tak oh. Elah dah. Allah kata waso. Ha ro. Tengok ni ha ni. Abak Cina takut sampai ni. Besar ni mana tu. Ada tak jumpa ada mana ni. Allah, maha bagaimana ni, nak bikin orang ke mana. Allah, banyak kagak urus oleh palak, oleh kira kira. Ha, gila. Maha. Tak ada kira lagi ni, Mira. Tak ada kira dengan tepek mozek, ada kira dengan gapa lagi. Oh, banyak. Mana? Oh, bayar ni lagi. Tapi kita harapnya, bayar ni, mungkin tu yang boleh buat dia ke. Enggak lah, kita beli bagi. Dari budak, rak. Banyak kargo rok. Kena kira banyak kargo lah. Bukan nak duduk sama tak 3 hari duduk lama rok. Wa fi makna al-ajizi, tengok luar dulu. Dan sabit pada mana ajiz korban kedua wa tak ada makhluk masuk man talhaku. Mereka yang menghubungi ya man masyaqqatun zahiratun oleh masyaqqah yang zahir bil qiyami dengan qiyam. Hak ni masuk dalam uzur juga ni gapo? Kada warani roksi seperti berpusing kepala, seperti pening kepala. Berpusing kepala, pening kepala. Boleh mayalah duduk ni.
fi haqqi raqibis safinati, pada hak orang yang naik perahu, yang berkenderaan perahu. Orang duduk perahu kan, ada ada yang duduk gini tak? Ah, lah, gengai kan tengok. Tak buat kelih ke habuk ikan ngai tak ada. Mana? Habis gimana? Boleh tak? Banyak tak? Oh, ayo. Ah, tak. Pokok ikan mam ha, mau buat juga ha. Ha. Oh, ah, dia. Kalau ala saya tak ingat ni tak apa mana ala saya. Tak ingat kata saya apa. Eh, pergi boleh banyak sini kau kali bang tak? Ha. Ha. Ngopo apa? Ngopo gibuk eh. Bagi hari tu. Bagi bagi buk 200 sewa. Minyak-minyak je dah lah. Minyak dah 200 dah. Dah subuh? Balik maghrib. Sehari? Oh. Balik mana dah? Ya boleh ke mana tak? Upek? Jati tu, buat yang bodoh kan? Hmm. Pakak. Pakak lah kita okay, tak? Kalau pak orang ni mau beli asal orang minyak tak? Kalau seterik lah. Di mana tu? Hmm. Hmm. Haa, ya dah. Tapi boleh ke padang. Upek cari diri lah. Tengok dia. Ha ha tu lah hak tipu wei tu. Yang makan dah. Bodoh ke lauk ni lo. Makan dah upe tipu ni lo. Bodoh lah. Tapi upe tu tapi sesuai yang tinggal ya. Ha tu tak teh lo. Apa tu juga? Lekak lekak lo. Ya banyak kek-kek gapo dak boleh nak pergi ngai lauk. Bro. Oh. Di dia bau. Dia berasih. Kau kau tak sedap mano. Gua tak mari dah. Ah, buat mari pakai mana buat dok. Ha. Mari nak son ni. Hmm, nak. Ah, hati hak tu tak ada siapa rumah tu jual dengan jalan dok. Balik jual mana kau? Jual jeti. Jeti lalu. Akak naik. Okey, sudah. Ya harga ya si ada lah ada. Masya-Allah. Nak jati mana? Jati. Kalau tak pun sabuk. Sabuk. Oh. Hmm, ya ada banyak orang ngai lah kalau situ. Nak ya. Nak jual tak? Oh, tu lah tak. Ha, gitu tak. Ha, tengok kau boleh makan ke ikan awak kita. Nak pergi ngai kedai pasar-pasar ada ikan kau itu tu. Ha. Oh, ya kita pergi ngai kedai pasar tak ada kena bawa mata kayu bawa duit ya. Amma naflu amma salatun nafli. Amma naflu amma salatun nafli ada pun sembah sunat. Falahu ay fa yajuzu lahu, maka harus bagi seorang an yusalliyahu. An yusalliyahu wasas mai sore hu akan nafli hal ke ada ekor idan hawadam sati au mutajian ataupun berbaring. Ha ni tak apa dak. Gapo ya kata dalil sikit ngarak. Ya kata dalil yang ada sikit dah reka-reka. Ya kata wa fi ma'nal ajizi man talhaqu reh. Wa ya mani ajizun syar'an juga. Man ini yang ajizun ya lemu pada syarak juga. Okey. Orang tak tahu perahu pening. Di anal ajiza kerana bahasa orang lemah imma hissan kada-kada lemah sungguh. Kalmu ka'adin. Ha, seperti lemah daripada duduk rak. Dia kata dalai bidam min mi wa fatil ain. Gapa muka? Dia kata man la yastati'ul qiyamah. Man la yastati'ul qiyamah ni. Orang yang tak mampu ia orang akan nak kiyak. Awil masya ataupun berjalan bi'afatil dengan sebab penyakit. Bi'afatil penyakit. Inilah. Au syar'an atau balik hissan. Ah, lemuh syar'an. Syukur. Akal ladhi zakara syarihu. Seperti lemuh yang telah sebut oleh syar. Syarih. Kauluhu masyakotun. Gapa masyakoh ni? Hiya masyakoh. Allati. La tuhtamalu adatan. Yang tidak boleh. Rak. Tak boleh tanggung ni. Bih. Tak boleh sobat. Ya, ya allati adatan pada adat. Ya, rak. Maknanya tarun ni ni. Okay, nak ok tak boleh. Ok tak boleh. Sakit nak ok tak boleh. Beli pak lutut sakit dah tengok orang okay, semaya ada pak cik tu ada balas soh. Ya maya tak boleh nak. Tu dah kena betul lutut ya. Ketika rokok ya. Ketika sujud dia ya betul. Tapi ya sujud rapat pun tak.
Tapi kaki ya dikit. Boleh nak lipat. Oh, nak sedikit tepi dia. Kaki kiri kan ni tengah. Kiri ya. Kiri. Okey, gas dulu. Dia sujud apa? Tapi kaki ya boleh dekat tu. Tak boleh, boleh lipat. Oh, borok. Hanya dia deh. Mana ya? Ada ha, tak ingat dak kan ni kiri. Tak rasa. Tapi yang naik motor ego semua lah. Ego yang mudah ke arah. Ha. Ya, tak ada kena sabik ejak brek apa ke, yang tangi ke. Ya, ego bayang kita jumpa kita Allah baik. Alhamdulillah dah. Ya. Wahia dan iyo ya ya masyaqah ni lah al muradu bisyadid. Ya. Wahia kena tak sini allati la tu tamalu tak tu. Allati al muradu ialah dikandak ke bisyadid. Ha, ialah syadidah dah. Wa dhabitu dan bermula dhabi. Ah, dhabi kata masyaqah syadid nak ke mana? Qoba. Kullu ma tiap-tiap barang yuzhibu yang menghilang ia barang al khusyu'ah. Ya lah. Masyaqah dah. Ha, dak kalau mayat otak khusyuk lah tu sakit. Au kamalahu kamalal khusyuk. Atau balik khusyuk. Falaisa al murak maka bukanlah murak bil ajzi dengan lemah situ adamul imkan ketiadaan mungkin. Bukan maksud kata ketiadaan mungkin, ana ketiadaan mungkin duduk, ketiadaan mungkin kiam. Ah, ketiadaan mungkin mungkin kiam, bukan makna lagu tu. Kadang-kadang mungkin kiam pun duduk golek pun. Tapi tak khusyuk sebab dia bimbe. Jatuh dah eh. Ah, ada dah. Amo ya miu. Bukan tak mungkin, mungkin kan lo. Ah, tapi hilang khusyuk dah. Ha. Ya. Ha, tak ada tempat gas tu kan tu. Ni. Tapi ya ya mangai ni duduk rapat-rapat ke duduk ucu-ucu macam sini? Duduk. Ya. Geng-geng kok. Geng-geng kok. Boleh, demo boleh kita boleh. Tak usah kita gitulah. Tak, ngah, tak apa kurang ambil dah tanda boleh kena tengok. Buat lah. Laut bayar berok. Tapi memang main telefon laut. Jatuh. Jatuh berok. Jatuh ada air berok. Laut besar tu sedap. Laut berok. Masyakoh ya lah. Dengar berok. Kau luhu kada warani raksi seperti kening palu. Haa sikit lagi. Kupak tu. Air benda mabir. Air khaufal arok. Khaufal goroki. Bimbe tenggelam. Takut tenggelam. Kau luraki bisafina orang yang naik perahu fa yusalli ni maka semai seorang qaidan hal keadaan duduk wala yuidu dan tak kena ular dah kalau orang naik perahu tadi dia mai duduk dan tak kena ular lah kita kata kira tak tapi syarat kena ada kiblat belakalah bi khilafi ma bersalah bagi iza solat apabila semai seorang hal keadaan qaidan duduk lizah mati duduk tak lizah kerana sesak-sesak orang ramai berdoa. Ya bersumak. Ya mai duduk. Fiha padanya fi safinah. Ya mai di perahu. Tapi duduk tu bukan kerana takut pening jatuh tak. Kerana sumak ramah. Ya duduk. Hak ni. Fa innahu maka basa sore. Yu'idu kena ulih ni. Kena ulih mai ni. Bawa. Linu durati zalika. Kerana nadir demikian itu. Demikian salah qa'idan li zahmah dia. Demikian itu demikian salah. Aku idan li zahmah tadi. Ha intah kau wow. Nak tolong mare. Nanti kita baca amman naflu semula tak ada lek dalek tu. Ha. Start mula takbir siapa saleh? Alamai fadu. Ah, saleh. Satu kadang menghormati mati waktu ya. Ha mai fardu kena tak semula takbir siapa saleh? Ada kelak lako. Ah, hey. Ha kali dia lari tau. Hai kat ni dah pasal mana? Ha. Apa-apa yang pusing gitu siap. Ha cuma dia tak lagu itulah caranya nya. Tapi kalau main sunat tak apa. Ha padu tak leh. Akan dapat ada satu lagi. Allah. Tahu jarang kan tak? Ya ada cara ya juga lah. Tak ujian mari kereta, ujian dengan motor. Tak ujian bawa payung, ujian tak bawa payung. Ha. Okey. Geng-geng. Panas ni.